Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali semula bersama saya dalam rancangan Fly With Me. Okey, hari ini kita ada di New York City, New York City, United States. Kita akan mengembara meneroka bandar New York. Kita cari landmark-landmark dia. Kalau saya tak pernah sampai pun kat New York sebenarnya. So kalau biasa orang pergi New York, orang jalan kaki, naik bas. So hari ni kita meneroka melalui udara. Ya, jadi untuk meneroka bandar New York, rasanya tak sesuai lah kita guna kapal yang besar. Jadi kita ambil kapal yang kecil. Saya pilih hari ni adalah ultralight. Ultralight. Kecil dia. Dengan kelajuan dia pun sempoi. So kita boleh lebih kurang hover kat situ. Sebab dia tak ada body, dia cuma kerangka je, jadi kita boleh tengok keliling dengan lebih jelas. Yes. Dan juga disebabkan bandar New York ni agak padat dia punya scenery, bangunan dia banyak gila, kau-kau. Jadi saya punya frame rate pun tak smooth lah. Boleh dapat 20 pun cantik dah tu. Ni 18, 17. Tapi tak apa, kita try dulu. So, kita sekarang berada di Manhattan Helicopter Jetty. Sebab kita tak perlu runway pun, take off sikit je. Dan kita take off lawan angin sikit, then should be okay. Let's go. Kita pajak dulu. Angin kita adalah dari arah kanan. Oh, yes. Ke sini. 1, 2, 3, half throttle. Full throttle. And take off. See? Sikit je. Sekejap saya nak kena pause dulu sebab saya punya force feedback. Force feedback joystick ni macam ada hang, buat tak ada feedback, yang berat je. Saya pause sekejap. Okay, plugin XP4 setting. Kadang-kadang dia bengong sikit, kita scan balik. Okay, dah rasa dah. Cun. Kita mau balik. Okay, destinasi pertama. Kita pusing dulu. Oh. Red line. Oh. Destinasi pertama kita adalah Staten Island Ferry. Yes, kat bawah tu. Okay, basically Staten Island Ferry ni ferry lah, ferry terminal. Basically commuter terminal yang menghubungkan antara bandar New York dengan Pulau Staten. Perjalanan selama 25 minit. 25 minit daripada terminal ni, Whitehall Terminal, ke Staten Island Terminal, berlepas setiap 30 minit. Dan kosnya percuma saja, tak payah bayar, tak payah bayar pun. Tiga tol tak ada, tiket tak ada. Dan sepanjang perjalanan dia tu, dia akan bawa kita melalui Ellis Island, Governor Island belah kiri ni, ini Governor Island. Dan tak lupa juga Statue of Liberty. Ya, kat depan tu ada satu lagi ferry, sama juga Staten Island Ferry. Kalau tengok cerita Spider-Man Homecoming tu, masa Spider-Man dia berlawan dengan Valkyrie tu, yang sampai terbelah ferry tu. Inilah dia ferrynya. Dan dia tengah tunggu Spider-Man datang. Okay. Cuaca pun cun. Sunset kat depan tu. Ni anak saya duduk sengih kat sebelah ni, baru balik. Okay. So, selepas tadi lah, okay. Selepas satu landmark pertama. Ferry ni tak gerak, yang dia rosak ke apa ke dah. Sebab Spider-Man dah buat kacau, apa tu, Valkyrie dah buat kacau kat sini. Right, Statue of Liberty up ahead. So, sedikit trivia, Statue of Liberty ni dihadiahkan oleh penduduk
Perancis, penduduk Perancis kepada pada Amerika Syarikat sempena kemerdekaan diorang, kemerdekaan Amerika daripada British. So Perancis ni memang dia, dia France dengan British kan selalu anti. So bila Amerika merdeka daripada British, so dibuat daripada copper, tembaga. Buat daripada tembaga setinggi 151 kaki. Daripada kaki sampailah ke obor dia tu. Kalau dah kira daripada tapak tu, daripada tanah tu, tinggi dia adalah 305 kaki. Tapi badan dia saja 151 kaki. Ya, dan kalau zaman dulu masa apa? Oh, what happened to my frame rate? Semasa imigran datang nak berhijrah ke US ni, diorang biasa diorang akan naik kapal lah. Jarang imigran yang yang naik kapal tu. Ada kapal terbang masa tu, memang kapal je pun. So state, kalau diorang hijrah melalui New York, Statue of Liberty ni lah yang akan menyambut kehadiran diorang. Macam cerita Titanic tu. Dia dah sampai kan, dia nampak Statue of Liberty. Construction dia lama, daripada tahun 1870 dia start buat sampai 1886 baru siap. Lama juga tu. Kalau kita pergi ke New York, kalau kita nak datang sini, masuk percuma. Masuk dia percuma, tapi nak kena naik ferry. Dia naik ferry tu biasanya tiket dia RM12, RM12 tak, $12. Ada juga cruise yang tak singgah, cuma cruise pusing-pusing je. Itu harga dia lain-lain lah, ikut ikut dia punya package lah. So $12 ya puan-puan, $12 kalau nak datang sini. Datang sini, alam datang datang New York, saya rasa recommended lah kot. Dan juga pulau ni dinamakan sebagai Pulau Ellis, Ellis Island. So dekat sini biasa kalau imigran datang, dia orang akan singgah kat sini dulu, kapal dia orang. Dia orang tak terus masuk port. Dia singgah kat sini. Proses dia punya pusat immigration dia dekat sini. So dia ada immigration center dia dekat sini. Immigration center dia ni memproses daripada tahun 1892 sampai tahun 1954, lama juga tu. Total dia 12 juta orang imigran telah diproses di tempat ni. Ha, ni bawah kan. Jadi selepas daripada pusat ni ditutup, dia convert jadi museum, museum imigrasi. So ada sejarah dia lah kat situ. Okay, berapa dah? 1, 2, 3. Okay dah, 3 tempat. Next, next kita pergi ke bandar New York. Laju sikit. Sebelah kiri, oh saya silap lah, sebelah kiri ni lah Ellis Island, bukan yang pulau Statue of Liberty tadi. Maaf ya tuan-tuan dan puan-puan, maklumlah saya pun tak sampai lagi harap Google Map dengan Wikipedia aja sebenarnya ni. Kat sebelah kiri ni Ellis Island Immigration Building ni ha. Ellis Island, Ellis Island. Oh, salah tengok rupanya, ada jambatan ya. Ada jambatan boleh cross kat situ. Si ada rumah mayat lagi ya. Ellis Island Hospital and Morgue. Baik, maafkan saya di atas kesalahan fakta tadi. Matahari hampir terbenam. Oh, frame rate teruk ni, frame rate. Sebab bangunan dia pack sangat, dia punya scenery ni, building banyak. So saya dah reduce detail kepada medium je. Biasa saya main maksimum, hari ni saya main medium je. Tapi frame rate masih lagi teruk. Buat macam mana?
Tapi semalam saya test okey juga Fabric, 24, 25, kadang-kadang 30, hari ini belas-belas je. Saya pun tak tahu kenapa. Kita teruskan sajalah. Okay, next item. Next item dalam agenda kita adalah kita nak melawat tapak 9-11. The Ground Zero, iaitu tapak North and South Tower, bangunan World Trade Center yang dimusnahkan dalam kejadian kapal terbang melanggar pada dua tower ni pada September 11 September 2001. Di manakah anda semasa anda mendengar berita ini? Saya dekat ofis. So selepas daripada dia bersihkan semua tapak tu, dia tak buat bangunan baru, dia cuma kedua-dua tapak tu dia buat kolam. Jadi dia panggil North Pool and South Pool. Okey, kita rendahkan sikit, lalu rendah sikit. Sudah cukup lah. Okey, dah juga cukup. Okey, di hadapan sebelah kanan. Di hadapan sebelah kanan ni tapak 9-11, tapak World Trade Center, North Pool and South Pool. Okay. Dia tak buat bangunan. Tetapi sebelah ni ni dia buat bangunan 9-11 Memorial. Lepas tu ni One World Trade Center. Oi, tinggi oi. Melangut. One World Trade Center, dan kat sebelah dia tu adalah One World Trade Center. One World Trade Center dengan Two World Trade Center. Check. Siapa ya? Kita pusing dulu. Pusing kanan. Oh, teruknya frame rate. So starter kuat semalam okey. Tak tahu kenapa hari ni rasak sangat ni. Oh, kita kena naik lagi. Jangan risau, kita ada invisibility. Kalau kita langgar pun tak ada apa-apa. Nyaris kau. Masa kalah pelat. Ini lagi cun. Okay. Two World Trade Center dengan One World Trade Center. Celah-celah. So dalam kejadian ni, 2,000, dianggarkan 2,606 nyawa telah pun terkorban, termasuk pasukan petugas keselamatan, bomba, polis, apa semua, dan juga penumpang kapal terbang tu. So ada teori konspirasi yang kata bukan Al-Qaeda yang buat, apa, tak mungkin bangunan tu boleh runtuh hanya dengan jet fuel bakar berapa ribu degree Celsius sahaja, berapa ratus Celsius sahaja. Untuk mencairkan keluli tu perlukan beberapa ribu degree. Itu semua you all decide sendiri lah. Tapi the fact that ramai orang mati hari tu, kita tak boleh nak deny. Siapa dalangnya? Allahuakbar. Kalau kita ikut versi official, Al-Qaeda. Kalau ikut versi teori konspirasi, macam-macam. CIA ada, Mossad ada, Pentagon pun ada, macam-macam lah. Rockefeller lah, Yahudi lah, apa tu, Freemason lah. Okay, kita pulang. Okay, belah kiri ni banyak jeti. Satu, dua, tiga, terus. Next destination
adalah straight ahead. Sekejap ni stabilize the aircraft first. Sebab tu nak main turun naik, turun naik je ni. Kadang tak ada angin pun. Oh, tengok. Turun naik, turun naik. Okay. Next destination kita adalah Madison Square Garden. Madison Square Garden kat depan. Straight juga. So, apa yang glamour dengan Madison Square Garden ni? Mari kita tengok. Madison Square Garden. Where are you? Di sebelah kiri ini adalah Hudson River. Tempatnya berlaku satu crash kapal terbang yang berlepas daripada LaGuardia Airport. Kemudiannya mengalami bird strike, melanggar sekumpulan geese. Geese ni apa? Angsa. Yang mengakibatkan kedua-dua enjin dia out. So dia cuba nak U-turn balik ke airport LaGuardia tapi tak sempat. Lepas tu controller bagi ATC bagi direction nak bagi landing dekat Texboro Airport pun tak sempat. So dia terpaksa beach in the river. Kat depan ni lebih kurang dekat, nanti saya tunjukkan tempatnya. Saya pun tak pernah pergi macam biasa. Wikipedia dan Google lah yang menjadi petunjuknya. Okay. Okay, where are you? Madison Square Garden. Hudson Yards. Madame Tussaud di depan lagi. Bawah kita ni Chelsea Park. Ni Chelsea Park. Macam projek perumahan dia. Siap ada. Ada tennis court. New York ni walaupun bangunan banyak, tapi saya perasan dia punya green area pun banyak. Bangunan-bangunan tu kat celah dia ada, dia buat square untuk taman riadah. Masih lagi belah kiri ni lebih kurang macam industrial area lah kot. Nampak macam shipyard. Tu train. Tempat parking train. Yang tu dia tak model, so semua texture je. Tapi realistik jugalah. Kalau pakai VR, saya tanya ada yang pakai VR tu, dia cakap texture tu memang timbul macam 3D dia tak. Bila nak ada modal nak pakai, nak layan tu VR ni. Dapat Valve Index tu. Azad. Ni macam kawasan perumahan kot. Ni sekarang kita berada di over Midtown Manhattan. Dia tak pernah ajak ke? Kita sampai Central Park dah. Saya rasa macam dah terlajak ah. Sampai Central Park. Mana boleh terlepas pak ni? Nak dengar tak pernah sampai. Apa dia? Ha? Okay, study. Ada orang nak SPM besok. Esok subjek apa? Esok subjek BI lah. Tadi BM, esok BI. Study, jangan tak study. Okay, kita pusing dulu ke belah
kiri kita ni, sinilah adalah boleh dikatakan kawasan di mana flight yang apa tu, yang landing dalam sungai tu, ataupun lebih dikenali sebagai US Air Flight 1549. Ya, banyak dokumentari pasal ni. Kapal terbang Boeing A320 membawa seramai 150 orang penumpang berlepas daripada LaGuardia Airport yang dikendalikan oleh Captain Chesley Sullenberger ataupun lebih dikenali sebagai Captain Sully. Ya. Kapten ni bukan calang-calang, memang veteran, 19,663 flight hour dia pernah berkhidmat dengan Air Force. Lepas tu dia sendiri adalah aviation safety expert. Tak ada nak jadi kan. Flight officer Jeffrey Skills yang bawa masa kapal terbang tu take off daripada LaGuardia. Kemudian dia masa dia orang tengah climbing pada ketinggian 2,818 kaki, masa tu dia mengalami bird strike. Bird strike ni bermaksud langgar burung lah, flock of geese. So ramai banyak burung tu, sebab dia kalau ikutkan artikel tu, dia punya cockpit tu penuh, dia punya windscreen tu, dan sampai dua-dua enjin kena, dua-dua enjin out. So sementara dia cuba restart tu, dia contact balik Tadboro apa ni, LaGuardia Airport, dapatkan permission untuk return, tetapi tak sempat. Lepas tu redirect kepada Tadboro Airport pun dia kata tak sempat. So akhirnya dia ditch kat sini dengan disaksikan oleh ramai orang kat sini lah, dekat Manhattan Cruise Terminal, di hadapan kita ni, somewhere around here dia ditch. Dan yang menakjubkan, tiada kemalangan jiwa, semua penumpang dan kru terselamat. So kejadian tu dipanggil Miracle at Hudson. Bukan calang-calang nak ditch dalam sungai ni. Kenapa dia ditch dalam sungai? Kenapa tak talan atas darat? Sebab kalau atas darat memang habis ya. Bye-bye ya. Bangunan banyak, kepadatan yang macam ni, berapa banyak nyawa terkobam tak tahu. Anyway, pusing dulu. Pusing dulu. Kita nak cari Madison Square Garden. Kalau tak silap saya, kat depan. Okay, nampaknya lampu pun dah on semua ni. Lewat juga kita fly hari ni. Maghrib boleh bawa kita fly. Macam tak jumpa je ni Madison Square Garden. Kalau tak jumpa tak apa, ayo dulu. Apa yang hebat ni Madison Square Garden ni? Sebenarnya tak ada apa pun. Dia cuma bangunan tempat buat konsert lah, glamournya. Saya mula-mula dengar Madison Square Garden ni masa zaman layan Mariah Carey dulu lah. Dia pernah buat konsert tahun 1955 dekat Madison Square Garden. Itu je lah. Lepas tu cerita Godzilla. Cerita Godzilla yang dia pergi beranak, dia buat telur, dia letak telur-telur dia semua kat Madison Square Garden lah. Itu je lah pun. Okay, sekarang kita sedang fly over Central Park. Central Park ni besar eh, bukan kecil. Dia terletak
di sebelah di tengah-tengah antara belah kiri upper west side dengan belah kanan upper east side. Dia senangnya New York ni dia bagi macam tu ya, upper, lower, middle. So trivia pasal ni, keluasan dia adalah 3.41 kilometer persegi, besar tu. 38 juta visitor setahun kat sini. Dan memang popular sebagai lokasi filem. Banyak filem yang menampilkan apa? Central Square, Central Park. Contohnya Spider-Man 3, Home Alone 3, Man in Black, Smurf, Incredible Hulk yang 2006 tu, Night at Museum. So memang memang dia punya ikon lah. Belah kanan ni Metropolitan Museum of Art. Sini. Tu Metropolitan Museum of Art. Bawah ni macam golf course je, tapi peliknya sand bunker dia. Dia bukan kot. Nampak pokok dia dengan tasik besar dia. Ini kalau winter mungkin beku lah kot tempat dia orang main ice skating lah kot. Ini macam golf course Usain Bunker. Menarik juga main kat sini. Next, next kita pergi atas sikit. Kita pergi atas sikit. Oh no, kita pergi sebelah kiri. Mana tahu. Manhattan Valley. Somewhere around here ada Museum of Natural History. Tak jumpa pula. Semalam saya buat flyover, jumpa dah. Itulah. Dia nak tunjuk tak ada pak. Tak apalah. So apa yang hebat natural history ni? Di situlah tempat tulang dinosaur. So bagi peminat dinosaur Jurassic Park, wah, harus pergi kat situ. Saya pun wajib pergi nak jumpa dengan T-Rex kat situ. Cerita Night at the Museum. Itulah tempat dia. Dinosaur comes alive. Dan situ juga menempatkan replika paus biru sepanjang 94 kaki. Panjang tu. Full size replika. Bayangkan. Okey, kat depan. Sekejap lagi kat depan, sedikit di belah kanan. Right, belah kanan kita. Straight ahead actually. Museum of Natural History. Biar saya ke kiri sikit supaya boleh tengok. American Museum of Natural History. Tempat tulang dinosaur. Actually bukan dinosaur je, banyak lagi apa dia punya
dia punya isi-isi dia bukan setakat dinosaur lah. Manusia ni pun besar, bukan kecil. Let me check. Trivia, trivia. Ada trivia dia tadi saya dah baca. Salah satu muzium terbesar di dunia. Seluas mana fakta tadi? Tak jumpa dah fakta ni. Apalah. One of the largest in the world. Menerima sebanyak 2 juta pengunjung setahun. Tempat tulang dinosaur menempatkan spesimen lebih daripada 30 juta spesimen. Dan museum ni bukan setakat museum, dia ada planetarium, library, IMAX theater, 45 exhibition hall. Nak masuk? Nak masuk actually donation. Donation makna dia bayar 1 sen pun boleh. Tapi untuk dapatkan full access $19 untuk masuk semua exhibition dia. Kalau nak masuk dia punya main, dia panggil Blue Museum tu, donation only. Alright. Next. Next mana? Tempat dia, saya plan nak pergi Times Square. Kenapa? Kerana tempat glamour. Times Square adalah, kalau kita, saya biasa associate Times Square ni dengan New Year lah. Tempat dia orang sambut New Year. Times Square. Lepas tu kita nak melawat Empire State Building, Chrysler Park dengan Brooklyn Bridge. Lepas tu kita landing lah. Okay. Times Square di, hang on, let me check. Times Square ni daripada atas susah sikit nak nampak pasal dia kecelah. Dan saya punya tab pun dah mati bateri, so saya dah tak ada second reference map dah. Tadi ada, sekejap, saya pause sekejap. Dan kita buka space. Okay, kita tengok kat mana kita. Usahakan ini berjalan, ini punya track ni, perjalanan dia pusing-pusing-pusing. Sampai mana dah? Okay, sampai sini. Tadi kita pergi Sony Plaza, Times Square. Okay, Times Square adalah lebih kurang pukul 3. Wih, Trump Tower. Okay, pukul 3 eh. Pukul 3, few blocks. Oh my FPS, teruknya. Dia persimpangan dia sebenarnya, X, dia bentuk X, X intersection. Angin pun tak kuat hari ni. Semalam saya try, angin kuat. So bila kita lawan angin, kita macam hover tau. Jadi macam macam helikopter, kita boleh hover. Hari ni angin tak kuat. Tak sampai 5 knots pun. Lebih to the left. Right again. Hotel Sheraton. Oh, bye. Ah, tu dia.
Ini dia tuan-tuan dan puan-puan, Times Square. Tempat kita boleh kenal dengan dia punya lampu dia tu, iklan berbagai-bagai. Yeza, kena dekat glamour ni. Kalau macam ada filem je, bila ada pengam macam filem alien je, bila alien buat announcement je, dia keluar kat sini. We come in peace. Ataupun dia bagi deadline, serahkan Superman kepada kami. Kat TV besar tu lah tempat dia orang nak menyambut New Year pun kat sini juga. Dia simpan empat ni bentuk X. Yang ni dengan yang belakang kita tadi. Inilah Times Square. Okay, kalau anda sampai ke New York, datanglah kat sini. Dan jangan lupa fridge magnet untuk saya. Okay. Check. Times Square, check. Next. Mari kita naik atas. Oh, next is dead ahead. Chrysler Building. Straight ni. Unik dia punya shape dia tu. Shape dia tu sangat unik. Let me see. Okay, pause sekejap. Tengok map. Chrysler Building. Betul tak? Straight ahead. Okay, Chrysler Building. Lepas tu, oh, UN Headquarters. So, kita terus saja. Mana sekarang Chrysler Building? Chrysler Building, UNHQ. Chrysler Building setinggi 282 meter. Kalau kita ukur sampai ke dia punya tip atas kan, itu kat ujung tu adalah 319 meter. Inilah mana dia. So antara bangunan yang paling tinggi dekat New York ni juga. Tapi ada lagi yang lebih tinggi daripada tu, tapi dia antara yang paling tinggi lah. 5 orang mati semasa pembinaan ni. Alat-alatnya tak berhantulah. Dan bangunan ni adalah private building. Jadi tak boleh nak masuk. Masuk sampai lobby je. Kalau naik atas kena ada kerja, mesti ada urusan. So it's because it's a private building, bukannya bangunan yang open. So tak ada tour kat sini, kita tak boleh nak melawat. Yang kita boleh pergi adalah bangunan seterusnya, sebelah kirinya, depan ni, Empire State Building. Yang ni kita boleh pergi, ada tour. Empire State Building ni 102 tingkat tinggi bang, 102 tingkat ni. So 102 tingkat, daripada 102 tingkat ni kita boleh melawat observation deck tingkat 86 open air, yang gambar ada macam atas ada teropong dekat situ, yang kita nak teropong semua ni. So 360 degree view observation deck dia tingkat 86. Lepas tu dia buka satu lagi tingkat 86 tu dipanggil main deck. Tingkat 102 dia buka satu lagi observation deck. Yang ni boleh masuk. Nak masuk dia untuk main deck tingkat 86 $38. Nak pergi tingkat 102 $58. Nak shoot sunrise pun boleh $114. Ya. Mengambil masa 14 bulan construction dia. Dan 5 kematian juga. Tinggi dia 443 meter diukur sampai ke puncak dia, sampai ke tip dia tu. Next, last item kita kat depan ni sebelum kita landing. Dia pun dah malam dah ni, dah gelap dah. Okay, ni belah kiri tadi
sini. Ini adalah United Nations Building. Kemudiannya sebab besar sangat bangunan ni, kita apa ni New York ni. So seminggu pun tak habis melawat, apatah lagi kita nak buat flyover. So kita cari tempat-tempat yang yang kata glamour lah, yang saya tahu, yang saya pernah dengar itu je pun. So last kali kita akan pergi ke Brooklyn Building. Brooklyn Building ni dia jambatan menghubungkan antara Manhattan dengan Brooklyn lah. Jenis dia suspension bridge dengan cable stay, dia hybrid. Lepas tu panjang dia 1825 kaki panjang dia. Tinggi dia, dia punya deck tu 133 kaki di atas paras air pasang. Air kan dia ada pasang-pasang surut dia. So time pasang tu 133 kaki. Okay, bukan jambatan ni, bukan yang ni, bukan. Satu lagi ke depan. So saya ni kalau saya tengok jambatan, tahu saya apa yang saya buat. Apa lagi, fly bawah lah. So let's go down. Gelap sangat, hampir tak nampak dah. Okay, that's it. Okay, so apa nama jambatan ni? Jambatan ni nama dia Williamsburg Bridge. Williamsburg. Kenapa nama Williamsburg? Tak sempat nak check. Okay, ini dia Brooklyn Bridge. So, tadi kita lalu bawah. Sekarang kita fly menyusul. Nah, right. Matahari pun dah terbenam. Bintang pun dah keluar. Kat KL dengan harap boleh tengok bintang. Macam mana kat sini boleh ada bintang? Itulah kehebatan simulator. Satu lagi tempat saya tak jumpa. Central Park Cafe kat tempat Friends lepak. Cerita Friends Joey, Rachel, tempat dia orang lepak. Kalau nak kira kan, dekat ni Central Park lah kot. Nama Central Park. Weh, ada dua jambatan. Okay, jambatan yang dekat ni adalah Manhattan Bridge. Bukan juga. Banyak gila jambatan dia orang ni. Yang ini adalah Manhattan Bridge. Bukannya Brooklyn Bridge. Yang depan ni baru Brooklyn Bridge. Baik. Ini kat bawah ni, apartment ni sewa berapa kat? Berapa kat sewa? Kat ujung ni atas, yang atas tu. Okay, let's go. 1, 2, 3, 4. Zaz. Oh, tiang. Wah! Kena dah. Nasib baik simulator. Ui. Atas bawah, atas bawah. Alright, naiklah.
Landing time. Kata kongsi. Mananya? Okay. Ke sini lah. Rasanya kita take off tadi. Agak nampak lah, tak ikut lampu. Okey, lupa dah. Angin daripada kanan. So, kita akan landing daripada kiri. And right turn. Laju. Rough landing dia. Stop.